ini. Apa perasaan hari ni? Gembira, semangat, teruja. Teruja pun ada. Teruja pun ada. So hari ni keluar dari Sepang ke dalam pukul berapa? Dalam 11 macam tu. Okey, so apa plan lepas ni? Ingin berarak ke Padang Merbok. Berarak ke Padang Merbok. Tak bawa ke banner ke apa-apa ke? Ada lelaki. Ada lelaki. Lepas ni join sekali lah. Join sekali. Okay. Name Kit Siang. Enough is enough. Dah sampai masanya Melayu tunggu you. Siapa dia Melayu? You. Enough is enough. We've given you so much. Now you need to stop and you need to understand. The situation is this is.